masih bersama Berita Perdana. Seorang lelaki yang menyamar sebagai pegawai kanan polis bergelar Datuk dihadapkan ke Mahkamah Majistrik Petaling Jaya atas dua tuduhan menipu dengan memperdayakan mangsa menyerahkan wang RM60,000. Ya, tertuduh Azrai Jamaluddin, 43 tahun, mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Majistrik Nur Syahira Abdul Salim. Mengikut pertuduhan pertama, Azrai didapati menipu dan memperdaya Ray Shashindran Simon Agustin supaya menyerahkan wang tunai RM10,000 kepada tertuduh sebagai penyelesaian hutang daripada peminjam wang haram. Kesalahan dilakukan pada kira-kira 4.18 petang 5 Oktober lalu di Tropica Avenue, Petaling Jaya. Bagi pertuduhan kedua, tertuduh didapati menipu dan memperdaya mangsa sama supaya menyerahkan wang tunai sebanyak RM50,000 kepadanya bagi penyelesaian hutang serupa. Kesalahan dilakukan pada 2 petang 9 Oktober lalu di Hotel Istin, Petaling Jaya. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 420 Kanun Kesiksaan. Jika sabit kesalahan, boleh dihukum penjara sehingga 10 tahun, sebatan dan denda. Mahkamah membenarkan tertuduh diikat jamin RM6,000 dan menetapkan 14 Disember untuk sebutan semula kes.